Okey, kita tengok kepada soalan yang pertama. Dia bagi fungsi nilai mutlak. Cari nilai nilai-nilainya mungkin bagi X apabila imejnya 3. Okey, satu hin bila nilai-nilai kemungkinan jawapan lebih daripada 1. Dan kemudian imej ialah 3. Ramai pelajar dia buat salah, dia gantikan X dengan 3. Kalau X 3, itu objek ialah 3. Sekarang imej ialah 3. Imej adalah Fx fx tu yang tiga sebenarnya. Okey, jadi fx sama dengan tiga. Jadi maksudnya fx apa? fx ni ni. Tulis balik. X tambah 8 sama dengan 3. Satu markah. Cerah sangat. Okey. Okay. Jadi, kalau kita belajar selalu, tambah pindah sebelah jadi tolak, darab pindah sebelah jadi bahagi kuasa 2 pindah sebelah jadi punca kuasa 2. Kalau modulus kita nak buka, nak buang modulus, kita pindahkan modulus ke sebelah kanan akan jadi tambah tolak 3. So, apa maksud tambah tolak 3? Bermaksud ada dua pengiraan yang berkemungkinan. 1, X tambah 8 sama dengan positif 3. Satu lagi X tambah 8 sama dengan negatif 3. Jadi, X. Yang ini ada yang dah betul tapi dia careless. Jawapan salah. Dia pindah jadi tambah. Padahal 3 tolak 8 jadi negatif 5. Itu tekan je kalkulator alpha X. X ini negatif 3 tolak 8. So X sama dengan negatif 11. Okey dapat dua jawapan. Itulah maksud nilai-nilai. Maksudnya mungkin lebih daripada satu jawapan. Okey kita tengok soalan yang kedua. Soalan B pula Tadi soalan A Soalan A Satu A Okey. satu B Dia bagi Fx yang ini X tak sama dengan K X tak sama dengan K ni akan wujud apabila kita akan bahagi dengan sebutan X. Nampak ni per ada sebutan X kat sini. Jadi soalan nombor satu ni satu markah je. Sebenarnya soalan satu ni senang sangat sebenarnya. X sama dengan K. Macam mana kita ambil yang bawah ni semua. X tolak, uh, sorry bukan X tolak. 3 tolak X sentiasa samakan dengan kosong. Ambil yang bawah ni saja. Jadi tolak X tolak 3 X 3 itulah jawapan dia. Tapi bukan X3 sebenarnya. K sama dengan 3 Ok ah, Ramai tak boleh buat Ramai tak faham soalan yang pertama Padahal soalan yang pertama tu senang sangat Ambil je sebelah bawah ni sama dengan kosong Dapat jawapan Ok soalan yang kedua F song negatif 3 per 4 Yang ini Ada cara panjang ada cara pendek Saya akan tunjuk kedua-dua Cara panjang Ini satu Ini dua Ok cara panjang bila dia kata F songsang, maksudnya kena songsangkan yang ini. Jadi, selalunya pelajar akan buat let Y sama dengan X tolak 2, 3 tolak X. Macam tu. Okey, kita. Apa kita kena buat? Sini Y sebagai perkara rumus. Sekarang, kita nak jadikan X sebagai perkara rumus. Maksudnya, X sama dengan bla bla bla. Jadi, kat sini kena ada kemahiran algebra lah nak pindah-pindah semua. So, sebelum kita pindah, kurungkan darab silang. So, Y 3 tolak X, X tolak 2. Okey. Kembangkan. 3Y. Kembangkan. Tolak Y, X. Sama dengan X tolak 2. Tulis balik. Kemudian, disebabkan kita nak jadikan X sebagai pekeru rumus, siapa-siapa sebutan X kena kumpul sebelah kiri. So, tolak YX saya letak kat depan. Tambah X ni pindah sebelah jadi tolak X sama dengan 3Y ni kena pindah ke sana sebab tak ada sebutan, sebutan X. Jadi negatif 3Y. Kenapa sini positif pindah sebelah jadi negatif? Tolak 2 kekal. Okey sekarang sini X sini X faktorkan X ke depan. X sama dengan. Ah, sorry X kurungan uh, negatif Y. Okey kita tengok ni. Kita tutup X tinggal negatif Y. Betul? Negatif Y. Kita tutup X tinggal apa? Negatif hantu. Bukan negatif hantu. Negatif 1. Okey. Jangan negatif kosong pula. Jadi, sini... Tolak 3Y. Tolak 2. Jadi... Ini darab. Pindah sebelah jadi bahagi. So, X sama dengan... Negatif 3Y. Tolak 2. Bahagi. Negatif Y. Tolak 1. Okey. Sebenarnya... Ini kita dah songsangkan dah sebenarnya. Tapi kita nak cantik. Sini negatif, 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 negatif. Banyak sangat negatif. Dia belum ringkas. Jadi kita kena fakturkan negatif supaya kurang tanda negatif. Itu jawapan teringkas. Jadi yang atas fakturkan negatif tinggallah 3Y tambah 2. Sebab saya bawa negatif keluar tinggal negatif ni. Jadi sini positif, sini pun positif. Bahagi dengan negatif saya fakturkan keluar Sini Y Positif Sini Tambah 1 Nampak? Bila kita ni kita potong-potong uh, Macam mana saya nak potong? Uh, kejap Ok saya guna warna Ok Sini kita potong Kita potong So Tinggallah situ 3Y tambah 2 Y tambah 1 Sini X eh. Jadi, kalau soalannya tanya apakah F song sang X? So, yang ini gantikan 3X tambah 2, X tambah 1. Kena gantikan balik kepada X. Kalau sekadar dia tanya apakah fungsi song sang X? Bagi jawapan macam ni, dan X tak sama dengan. Sebab kan ada bahagi dengan X ni, ada sebutan X. So, macam mana jawapan dia? X tak sama dengan berapa? X tak sama dengan negatif 1. Macam mana kita dapat X sama dengan negatif 1? Sebab kalau tengok kat sini. Tadi saya kata ambil yang sebelah bawah ni. X tambah 1 sama dengan kosong. X tak sa sama dengan negatif 1. Jadi letak sini tak sama dengan negatif 1. Itu kalau dia nak minta fungsi songsang sahaja. Tapi soalan minta pada kita. F songsang negatif 3.4. So sini kena buatlah. Gantikan. F sama sama gantikan X dengan negatif 3 per 4. So, 3, negatif 3 per 4, tambah 2 bahagi, bawah pun, negatif 3 per 4, tambah 1. Yang ini tak payahlah fikir. Tak ada kaitan dah. Okay. So, selesaikan ni saja. Ini saya tak nak tunjuk lah guna matematik. Kamu tekan je lah kalkulator, dapatlah jawapannya negatif 1. Okay. Senang je kan? Senang je. Ini cara panjang. Nampak panjang sangat sebenarnya tak panjang pun. Saya saja tunjuk satu persatu supaya kamu nampak dia punya step dia. Saya tunjuk cara pendek. Bukalah pendek terus dapat jawapan yang ni. Uh, macam ni. Macam mana nak cari fungsi songsang untuk uh, fungsi ni? Ok, saya tulis balik fungsi fx ni. X tolak 2. Ok, syarat untuk buat cara pendek. Uh, Cara pendek. Cara ringkas ya ni. Sebelah kiri kena letak sebutan yang ada X. Yang sebelah kanan yang nombor. Jadi, kalau macam ni, 3 tolak X. Kena pindahkan negatif X tambah 3. Syaratnya masih macam tu. Boleh? Okey, sekarang. Kena ingat benda ni. Ni namanya pepenjuru. Pepenjuru tu... Dengan huruf X ni, kena tulis balik. Yang merah, tulis balik. Okey, senang. Yang ini tak ada kemahiran admat. Ini hanya kemahiran ingat sahaja. Kalau kamu tak ingat, memang tak boleh buat. Jadi, siapa-siapa boleh buat kaedah ni. So, tadi saya kata bahagi kekal. X tu kekal. Tolak 2 kekal. Tolak X dekat bawah pun kekal Apa yang berubah? Okey Yang ini kan ada satu kan? Satu X kan? Satu ni Tukar tempat dengan tiga Tiga ni Tukar tempat dengan satu ha, Memanglah pening Dah kat kaedah panjang kamu, tak nak ingat Ingatlah kaedah pendek Kena ingat juga So, tiga ni atas Tiga X Satu turun bawah Letak satu Wait Nampak tak sini tak ada tanda ni? Sini ada tanda. Okey. Tanda 2 ni, nampak ni? Tanda 2 ni akan men, uh, merujuk kepada tanda dia. Nampak tak sini? Sini positif. Positif. Bila positif-positif, maka dia berubah jadi negatif-negatif. Macam tu. Okey. Kalau positif-positif, dia jadi negatif-negatif. Kalau negatif-negatif, positif-positif. Okey. Bila tanda kedua-dua sama yang ini akan berubah sebaliknya. Tapi kalau sini tambah sini tolak atau sini tolak sini tambah kekal. Nanti saya tunjuk satu soalan lah nanti kamu boleh faham. Okey nampak tak jawapan ni kan sama dengan yang ini. Nampak tak kamu dah shortcut sampai sini. Ni terus pergi sini. Jadi Teruskanlah perjuangan anda. Okey, saya tunjuk kaedah shortcut je lah. Maksudnya, nak kena ringkaskan. Cuma kat sini Y lah. Dekat sini X. Terus kamu dapat X je. Terus fungsi songsang. Maksudnya, dekat sini kamu terus tulis F songsang X. Haa, macam tu. Satu step je. Haa, ni satu step ni susun balik. Okey, saya bagi contoh lain. Yang tadi saya kata kalau uh, negatif positif. Katalah sini F X sama dengan 2x tolak 4 per uh, 3x tolak 9. Ha, macam tu. Okey. F songsang X sama dengan. Tadi saya kata yang ini kekal. Huruf X ni pun kekal. So, bahagi X tolak 4, 3X. Okey, tukar tempat. 2 turun bawah, 9 naik atas. So, sini akan jadi 9, sini akan jadi 2. Sini tambah, sini tolak. Tengok, ha, ni tambah, sini tolak. So, kekallah dia. Sini tambah, tolak, kekallah dia. Okey. dan kena buat sini. Apa dia? Add eh, tak sama dengan. 2 per 3 Macam mana dapat X tak sama dengan 2 per 3 ha, Cuba buat sendiri Kan takkan saya nak tunjuk lagi Tadi saya dah tunjuk kan Ok seterusnya soalan 3 Selesaikan ketaksamaan samaan Ok soalan ni senang je 3A X tolak 3 kuasa 2 tolak 16 besar dan sama dengan sifar. Okey, soalan ni pun pun favorite. Kalau SPM dahulu sangat favorite, setiap tahun boleh katakan keluar. Okey, apa kena buat? Kembangkan jadi bentuk arm, tekan EQN, buat graf uh, senyum lori itu maksudnya. Okey, sekarang kita kembangkan. X kuasa 2, X kuasa 2, tolak 6X tambah 9 ni dah dah kuasai ke kaedah pengembangan ni? Hai, susah nak cakap ni. Kalau tak kuasai memang memang pening lah tu. Tolong selesaikan yang mana yang tak selesai lagi tu. Tolak 16 besar dan sama dengan sifar. Ringkaskan bentuk am. Tolak 6x tolak 7 besar dan sama dengan sifar. Ada yang pergi gatal jadi sama dengan terus. Dia tukar tanda daripada besar dan sama dengan dia jadi sama dengan je. Mana boleh? Okey, sekarang mesti kena tunjuk pemfaktoran. Okey, tapi cikgu tak pandai lah nak faktor. Apa susah, faktor gunakan kereta je lah. Okey, kita ambil apa? EQN. Ha, nampak ni, mod, mod, mod. EQN, ambil degree nombor 2. A berapa? 1. Faham. B berapa? Negatif 6. C berapa? Negatif 7. Faham. Okey, dekat sini, X sama dengan. Ha, yang ni X sama dengan lah dengan X besar yang ni. X sama dengan 7. Sebab yang ini hanya kita ada uh, punya step uh, untuk membantu kita cari jawapan saja Bukan jawapan sebenarnya. Uh, satu lagi. X sama dengan negatif 1. So, kita buatlah jalan kerja kat sini. 7 ni pindah sebelah jadi apa? Tolak. Jadi, X tolak 7. Ha, apa susahnya? Negatif 1 pindah sebelah jadi apa? Tambah. X tambah 1. Itulah jalan kerja pemfaktoran. Kalau tak pandai nak faktor secara darat silang tu. Okey, sekarang mesti senyum. Mesti senyum. Sini X. Ini graf dia. Okey, graf dia. Negatif 1 dekat sini. Sini mesti 7. Logik kan? Garis nombor. Kalau tak boleh terima lagi hakikat. ah ha, Sini kosong. Sini negatif 1. Sini 7. Ha, kita kembali kepada sekolah tadika. Okey. Ni X. Okey. Nak lorik yang mana? Tengok yang ni. Ingat tak lagi saya ajar dalam kelas? Sini tak boleh nak tunjuk. Kita tengok ni. Nak lorik tengok yang ni. Kita baca apa? Besar kan? Ni baca apa? Besar. Besar macam mana? Besar. Besar. Kat luar. Besar. Okay. Lorik ke sana. Tulis balik jawapan ni. Negatif 1 tulis sini. 7 tulis sini. X letak belah kiri. X letak belah kiri. Jangan tunggal langgang X belah kiri. X belah kanan. Kalau guna kaedah lain, cikgu lain ajar. Mungkin kaedah dia lain sikit. Saya letak X sebelah kiri, sebelah kiri. Negeri satu, negeri satu. Kenapa jawapan dia asing-asing? Jadi, tengah-tengah ada, ada ada koma. Kalau tak nak letak koma pun tak apa. Janji jarakkan saja. Okey. Tengok. Ni pergi ke mana? Pergi ke sana kan? Pergi ke sana kan? Ke sana kan? Cubalah kopi A uh, ni. Ke sana. Letak sama dengan. Sebab sini ada sama dengan. Ini lorik ke mana? Ke sana kan? Sana, sana, sana. Tengok nak panah ni copy balik pap, letak sama dengan ha dah dapat jawapan okey ini jawapan dia tapi kalaulah soalan lain loriknya dekat bawah sini negatif 1 sini 7 lorik kat bawah okey loriknya ada berapa satu saja lorik kan maksudnya jawapannya ada berapa satu saja copy balik ni negatif 1 sini 7 tengah-tengah letak x okey yang ini ingatlah macam ni. Ah macam tu. Okey, jangan tunggang langgang. Sekejap macam inilah. Ha, ah, sekejap macam inilah. Mana saya ajar macam tu? Saya ajar macam ni je. Macam ni je. Okey, kalau ada sama dengan letak sama dengan. Kalau tak ada sama dengan letak sama dengan. Tapi ini untuk soalan lain. Jawapan dia yang ini, bukan yang ini. Ini nak tunjuk yang lain je. Kalau lorik dekat bawah. Okey, boleh. Boleh. Ataupun guna kaedah apa-apa yang kamu rasa senang Saya tunjuk satu kaedah lagi lah Sekejap lah Okey Tengok Okey Soalan ni Okey Yang ini Tak apa Okey ha, Macam ni boleh Okey Nampak tak bentuk ni Graf ni Bentuk dia yang ini yang ini ialah bentuk vertex. Bentuk vertex jangan sesekali kembangkan bentuk vertex tanpa ada tujuan. Ada pelajar dia pergi kembang, bukan saya larang, tapi kembangkan mesti ada tujuan dan kegunaan. Jangan sesekali kembangkan sebab bentuk vertex ini ada maklumat yang boleh diberikan. Apa maklumat yang boleh diberikan? Persamaan paksi simetri. Saya tulis PPS tu kamu faham lah. Persamaan paksi simetri. Tu yang pertama. Yang kedua. Nilai maksimum atau minimum. Yang ketiga. Titik maksimum atau minimum. Tiga benda ni dia boleh bagi maklumat daripada bentuk vertex ni. Okey. Saya tulis balik kat sini. F, X sama dengan. Tapi saya tak nak susun bentuk macam ni. Saya nak susun bentuk ah, macam ni. A, X tambah P kuasa 2 tambah Q. Saya nak susun macam ini. Yang ada kurungan kuasa 2 kat depan. Yang selain daripada tu letak kat ujung. Jadi sini F, X sama dengan. Negatif bawa ke depan. Sebab negatif ni milik kurungan. Bukan milik 4. X tambah 1 kuasa 2 tambah 4. Okey. Sekarang saya tak nak cari apa HK dengan P ni. Kita biar P dia. Kita nak jawab dulu apa jawab apa, apa tiga benda ni. Ha, kita nak keluarkan tiga benda ni. Kita tak nak cari apa HK dengan P ni. Kita biar dulu. Okey. Apa yang kita boleh cari? Ni. Di luar kurungan ni dekat hujung ni ialah nilai ni kan maksimum kan? Sebab dia naik ke atas Nilai maksimum Maksudnya nilai maksimumnya berapa? Empat Tak payah kembang Terus dapat jawapan Tengok terus dapat Okey Yang kedua Ni Yang dalam kurungan Yang dalam kurungan sahaja Yang negatif ni Jangan tengok Tengok dalam kurungan sahaja Keluarkan X tambah 1 Sentiasa samakan dengan kosong So X tambah 1 sama dengan kosong X sama dengan negatif 1. Ini apa benda? Inilah namanya persamaan paksi simetri. Mesti tulis macam ini. Jangan tulis negatif 1 je. Okey. Yang kedua. Bila ada nilai maksimum, mesti ada titik maksimum. Titik maksimum mesti dalam bentuk koordinat. X, Y. Ambil persamaan paksi simetri ni nombor dia saja letaklah pada x. Ambil nilai maksimum 4 ni letak pada y. Ini x, ini y. Jadi titik maksimum. Tiga maklumat telah diketahui. Kita cuba terapkan pada gambar graf. Ini paksi y ya. Eh? Paksi y, ini titik maksimum. Titik maksimum ni titik A. Soalan ada minta tak cari A apa? Tak ada. HKP. Jadi titik maksimum ni adalah. Ni copy balik. Negatif 1, 4. Maksudnya. Pap, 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 pap. Di sini apa? 4. Sebab ni Y kan? 4. Pap, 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 pap. Kat bawah. Sini apa? Negatif 1. Betul ke negatif 1? Logik lah. Sebab sini kosong. Sini negatif 1. Sini 1. Okey. Okey. Ha, nampak tak ni? X sama dengan H. So, H sama dengan 1. Sorry, bukan H1. Negatif 1 sebab ni dah settle. Okay, boleh? Yang kedua. Ni, K ni. K ni apa? Pintasan Y. Pintasan Y. Kalau saya buat koordinat, macam ni kan? kosong k. Betul? Kosong k. Okey, kosong k. Jadi apa kita buat? Ini x, ini fx ataupun y. Gantikan dalam fungsi yang ini. Okey? Maksudnya apa? Okey. Apa apa apa? apa. fx apa? k lah, y kan? Okay. Sama dengan Negatif X berapa? Kosong Kosong So, kosong tambah satu Satu Kuasa dua Tambah empat Ini paling susah sekali Ini paling susah sekali di dunia Ok uh, Negatif satu Tambah empat Sama dengan tiga Ya, yeah. uh, ini paling susah Okey dapat jawapan Tiga Logik tak tiga? Logik tiga Lepas tu sini M um. Okey, 3 4 logik. Ah uh, okey P pula. Kita guna macam tadi eh? macam tadi. Apa koordinat P? P ni maksudnya huruf P, x, x ni P, y dia kosong lah kan? Sebab ini paksi x. Ini koordinat, ini x, ini y. Okey. So, tadi kita guna kita guna kaedah yang sama macam tadi. Ah uh, saya buat kat sini. Okey, saya buat kat sini ya. Uh, macam mana nak nampak ni Ok ha, uh, Sini nampak Y ataupun Fx lah Fx Fx ialah kosong So sini kosong Sama dengan Negatif X tambah 1 Kuasa 2 Sebab Ok X adalah P lah P dah kan Ok P Sorry P ha, uh, P P Ok P uh, Lepas tu tambah 4. Okay. So, kita selesaikan. Saya rasa saya nak guna kalkulator lah. Uh, kalau guna kalkulator maksudnya kita kembangkan lah. Saya tahu boleh pindah-pindah macam tu je. Tapi tak nak. Kita nak kembangkan. Sebab pelajar suka kembangkan. Ini ah, saya baru saya kata. Kita kembangkan bila ada keperluan. Jangan kembang terlebih dahulu tanpa ada hala tujuh yang tak jelas. Okey, kita kembangkan. P kuasa 2 tambah 2P tambah 1 tambah 4. Ada kurungan ya. Eh? So, buka kurungan negatif P kuasa 2. Tolak 2P. Ni negatif, negatif, negatif. Tolak 1 tambah 4. Sini kosong. Ni jadi apa? Kuadratik kan? Okey. Ringkaskan. P kuasa 2 tolak. Tolak 2P tambah 3. Kosong. Okey. Sekarang. Sini akan jadi. Kita positifkan dia. P kuasa 2. Tukar tanda. Sebab A nak positif. Kalau ni tukar jadi tambah. Tukar jadi tambah 2P. Tukar jadi tolak 3. Kosong. Okey. Sebab kita nak tekan EQN kan. Okey ni dah EQN. A berapa? 1. B berapa? 2. C berapa? Negatif 3. Pak. P sama dengan 1. P sama dengan negatif 3. Okey. Nampak tak pada gambar ni? Kena lipat. Ha, macam tu. Negatif 3 ni, inilah. Ini jawapan dia sebenarnya. P negatif 3. Mana datang 1 ni? Ini 1. Okey. Dan, ingat. EQN adalah punca-punca persamaan kuadratik. Okey. EQN itu ialah punca-punca persamaan kuadratik bila ada graf. Okey. Uh, Okey. Satu lagi. Ada satu kali lagi kaedah. Katalah pelajar dia pergi kembangkan benda ni. Okey, dia pergi kembangkan. Apa jadi? Fx. Okey, kita kembangkan yang ni. Negatif. X kuasa 2. Tambah 2X tambah 1 tambah 4. Okey, buka kurungan negatif X kuasa 2. Tolak 2X tolak 1 tambah 4. So, fx sama dengan negatif x kuasa 2 tolak 2x tambah 3. Okey. Satu benda ya. Sini saya tulis fx bukan saya tulis kosong. Kalau kosong baru boleh tukar tanda a dengan semua tanda. Tapi kalau saya tulis sini fx, sini ialah fungsi. Kamu tak boleh tukar a ni jadi positif dan tukar tanda lain. Tak boleh ya. Kena kekal macam ni. Sebab apa? Dia akan barulah dia relevant dengan graf dia masam macam ni. Okey, bentuk muram ni kan. Macam ni. Kalau kamu jadi positif, eh kenapa graf muram masam tiba-tiba jadi senyum? Positif A ni kan. Sebab A ni negatif masam. Okey, tak boleh tukar tanda ya. Yang ini boleh tukar tanda sebab ini kosong. Okey. Satu lagi maklumat yang kamu belajar. Ini kan bentuk am fungsi kuadratik f X sama dengan AX kuasa 2 tambah BX tambah C. Ha, saya tu, tu, kena tulis macam tu supaya kamu nampak apa benda yang saya cakap. Satu benda iaitu C ni. C ni 3. C adalah pintasan Y dalam pers, ha, fungsi kuadratik. Sama tak tadi? Sama kan ni nampak ni? Pintasan Y 3. Maksudnya. Kamu boleh cari juga menggunakan K ni, 3 ni. Kamu kembangkan. Ha, kamu kembangkan, tengok C. C itu ialah pincasan Y. Maksudnya K sama dengan 3. Kan? C 3, K ialah 3. Itu saya kata tadi. Bukan saya kata tak boleh kembangkan. Tetapi kembangkan ada tujuan kamu kembang. Bukan suka-suka hati nak kembang. Kadang-kadang soalan itu tidak perlu dikembangkan. Okey? Okey, banyak membebel. Okey, kita tengok soalan Ya Allah soalan ini Saya geramnya tengok soalan ni Kenapa pelajar ada yang langsung tak dapat markah Sepatutnya soalan ni Sepatutnya Katalah tak pandai kaedah penggantian Tak pandai kaedah penghapusan Kurang-kurang ambil je lah kalkulator Tekan je lah kalkulator Dapat jawapan je Lepas tu kamu pergilah jawab soalan lain Tapi rupanya tak tahu nak tekan kalkulator Saya tunjuk Guna kalkulator saja. Kaedah penyelesaian saya tak nak tunjuk Okay. Langkah pertama, kita tengok sini. X, Y, Z. Yang kedua, X, Z, Y. Kena susun balik supaya susunannya X, Y, Z. Biar dia urutan dia ikut X, Y, Z, X, Y, Z. Kalau huruf lain, susun supaya satu laju tu sama. Okay. So, saya susun balik sini. Ini akan jadi Dekatlah 2X tambah Y tambah Z sama dengan kosong. Yang ini 3X tambah 3Y letak kat tengah-tengah. Tambah 2Z sama dengan negatif 3. Yang bawah ni 5X letak depan. 5X tambah 5Y tolak Z sama dengan 8. Okey. Okey. Saya tak nak tunjuk kaedah penggantian, saya tak nak tunjuk kaedah penghapusan sebab kamu boleh follow kaedah yang direct to the point in your books ataupun mana-mana uh, kaedah yang kita dah belajar. Saya nak tunjuk gunakan kereta je supaya kamu boleh semak jawapan dan supaya jawapan tu mesti betul. Kamu buat jalan kerja, beriria buat jalan kerja tapi nanti jawapan tu salah. Sebab apa? tak nak semak guna kalkulator. Itu satu kaedah satu benda yang tak patut berlaku. So, langkah pertama. Mod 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 EQN nombor 1. Selalu kamu ambil degree kan? Untuk kuadratik sekarang, back, ambil unknown nombor tiga. Sebab ada tiga pembeli ubah, X, Y, Z. Tu yang ambil nombor tiga tu. Sekarang kamu masuk dia punya nombor je. Ikut urutan. Daripada sini, gerak. Lepas tu bawah, lepas bawah. Dua equal ini apa? Satu equal ni berapa? Satu equal kosong equal. Okey baris kedua tiga equal tiga equal dua equal negatif tiga equal lima equal lima equal negatif z negatif satu equal lapan equal nampak tak jawapan tu terus dapat jawapan yang betul dengan syarat tukar betul lah. So Kamu tulis lah dulu jawapan dekat kertas soalan ni X sama dengan 2 Lepas tu Y Y sama dengan negatif 1 Z Z sama dengan negatif 3 Lepas tu barulah kamu mulakan Jalan kerja kamu Nampak tak? Kita pergi pada soalan yang seterusnya Lah, terbalik Okey Rumusnya itu uh, kena betulkan ya. Itu tak betul. Okey. Uh, kita tengok sikit. Okey. Untuk rumus yang ini. Untuk nombor 5. Nombor 5. Uh, index, set dan lock. Okey. Soalan yang pertama. 5A. Okey. Untuk 5A, saya akan tunjukkan kaedah 1 dan kaedah 2. Ada dua kaedah. Ada mungkin kaedah yang mana kamu suka, kamu gunalah. Ungkapkan log 5x kuasa 2 per y dalam sebutan P dan Q. Maksudnya, jawapan akhir tak nak lagi ada sebutan log. Hanya ada P dengan Q. X dengan Y pun dah tak ada. Okey. Yang ini, X sama dengan 5P ni, kamu boleh tulis dalam kamu boleh letak log kiri kanan. Maksudnya log log apa? Log asas apa? Log asas 5 lah. Log asas 5 x sama dengan log asas 5 5 kuasa p. Maksudnya saya ambil balik yang ini, saya letak log uh, apa ni? Log asas 5 kiri dengan kanan. Ah ha, bila kiri kamu letak log asas 5, kau ha, kanan pun kamu kena letak log asas 5. Okey, kemudian kamu belajar kalau kuasa ni turun depan. So, kamu boleh jadi apa? P. Log 55 ni akan jadi berapa? 1. Jadi P darab 1 jadi apa? P. Kamu tak boleh jadi 1 kuasa P ya. Kamu kena turun dahulu kuasa P ni ke depan. Jadi bila P darab log 55, dia akan jadi 1 satu uh, darab P. Jadi P lah. So, log 5X ialah P. Ha, uh, ni simpan dahulu. Belum buat uh, jalan kerja lagi. Okey. Yang ni pula. Log 10. Ah, uh, sorry. 10 pula. 10. Log 5Y. Sama juga. Letak log 5 kiri dengan kanan. Log 5, 5 kuasa P. Eh, sorry. Q. Okey. Yang ni pun sama. Okey. Log uh, Q ni letak depan So Ni saya tulis balik Log 5Y So Q 5-5 Akan jadi 1 1 darab Q Q juga Ok So ini Benda yang kedua So sekarang saya tulis balik soalan ha, Soalan ni Log 5 X kuasa 2 per Y Ok Saya tulis balik ni Ok kuasa 2 kuasa 2 okey mengikut hukum log nampak gaya kamu punya rumus dah tak ada letak hukum log dia hanya tukar asas sahaja ah ha, nasib kurang lah nampak tak ada tukar log ah hukum hukum kena hafal lah hukum tu okey kalau bahagi akan jadi to log dan kita pecahkan masing-masing dapat log 5 Log 5 Masing-masing dapat tu Tolak tengah-tengah Sebab apa? Bahagi jadi tolak Jadi yang atas letak depan X kuasa 2... Yang bawah letak... Depan seterusnya... Y... Ok... Tadi saya kata... Kuasa depan ni... Kena letak ke depan dahulu... Jadi... 2... Log 5... X... Tolak... Log 5... Y... Bila lah turunkan kuasa... Ke depan ni... Nampak tak ni? Sama dengan ni kan? Log X asas 5... Log X asas 5 adalah P... So, 2 darab P tolak yang ini sama dengan ni. Log Y asas 5, log Y asas 5 adalah Q. Lah, itu je jawapan dia. Okey, nampak? Okey. Tapi jalan ni macam panjang sikit. Saya tunjuk jalan yang kedua lebih pendek. Kalau kita tengok soalan. Ha, saya tunjuk soalan sini. Okey. Saya tulis balik soalan. Log 5 x kuasa 2 per y. Okey. Saya tak payah kacau yang ini. Saya tulis terus soalan. Macam ni. Saya kena pecahkan macam yang ini juga. Hukum tadi. Tol, bahagi jadi tolak. So, log 5 x kuasa uh, Kejap. Oh, silap. Silap, silap, silap. silap. Okay. Silap, eh. Hmm, silap ke tak silap? Uh, oh, tak silap, tak silap. Boleh je. Nak kembangkan kamu boleh. Log 5 X kuasa 2 tolak log 5 Y. Okay. Sekarang, nampak tak benda ni? Kan ini kan? Ni, nampak ni. X kan? X apa? 5 kuasa p. 5 kuasa p. Ganti kat sini. Dan 2 ni turunkan dahulu ke depan. Okey. 2 log 5 5 kuasa p. Sekali lagi saya kata, 5 kuasa p ni datangnya daripada X ni. Okey, X ni. X adalah 5 kuasa P. X adalah 5 kuasa P. Tolak. Log. 5. Y apa? 5 kuasa Q. 5 kuasa Q. Sama juga. Gantikan yang ini dengan yang ini. Okey. Okey. Kuasa buat apa? Kuasa turun ke depan ni kuasa ni. Kuasa ni saja Turun ke depan. Kuasa ni buat apa? Turun ke depan juga. So, 2 darab P. Apa berlaku dengan log 55? Habislah. Apa berlaku dengan log 55? Habislah. Jadi, yang ini jadi 1. 1 darab 2P, 2P. Okey. Q ni turun ke depan dahulu. Q. Log 55 adalah 1. Satu. Jadi, 1 lah. Jangan tulis 1 kuasa Q. Ah ha, tu jadi salah. Itu kesilapan pelajar. Dia jadikan 1 kuasa Q. Padahal langkah ni lah Q ni kena dah turun ke depan dahulu Baru jadikan log 55 ni jadi satu Okay, sebab apa? Kamu belajar log A asas A sama dengan satu Okay apa-apa nombor dengan asas yang sama akan jadi satu Dengan syarat kuasa ni kena turun ke depan dahulu Baru betul Okay so soalan ni senang saja. Saya rasa kaedah kedua lebih senang Okay Soalan B Selesaikan X Tolak 6 set X sama dengan Tolak 9 Saya nak tunjuk dua kaedah eh. Saya nak tunjuk dua kaedah juga Selesaikan ini Kaedah yang pertama adalah Dengan kamu Let ataupun andaikan A Sama dengan Set X Kenapa? Sebab kita nak permudahkan jadi bentuk yang lebih mudah Kalau set X ni agak susah nak guna kalkulator, Payah Tapi bila kita gantikan set X ni dengan A Kita akan jadi mudah Dan satu lagi Kalau punca kuasa ni Saya pindah ke sebelah Jadi A kuasa 2 ialah X Jadi dengan dua benda ni Dua benda ni kita gantikan dekat ini dan ini. Okey. X apa? A kuasa 2. A kuasa 2. Tolak. 6 kekal. Set X apa? Set X ialah ni. Set X ialah A. Tolak 9, pindah sebelah jadi tambah 9. A, A, A. Ini apa benda ni? Ini kan kuadratik. Kalau kuadratik, keluarlah kalkulator ambil kalkulator mod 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 pqn degree nombor 2 ok kalau tak pandai pemfaktoran gunakan biasanya kita buat macam ni kan a1 b-6 c9 ok kalkulator ni kita tekan a1 b-6 c9 Pap. x3 jangan tulis x3 ya Takut nanti salah. Kita tulis A3. A3. Ada tak satu lagi? Okey, dia terus pergi pada A sama dengan A tanda, uh, tanda soal. So, maksudnya puncanya satu saja A3. Okey. So, dekat sini, kamu nak guna pemfaktoran boleh. Kamu nak guna rumus pun boleh. Kalau rumus... A sama dengan negatif B tambah tolak punca kuasa 2 Negatif B kuasa 2 tolak 4. A C bahagi 2 A. Macam tu. Kena tunjuk ya. Okey. Terus dapat A sama dengan 3. Satu jawapan sahaja. Atau kamu boleh juga guna pengfaktoran untuk kes ini. A tambah 3 kuasa 2 sama dengan kosong. Sebab dia macam ni sebenarnya. A tambah 3 A tambah 3. Dia ulang macam tu. Sebab kuncinya satu saja. Okey. Ini kalau kamu nak guna kaedah ni lah. Mana-mana kalau kaedah. Kamu nak guna faktoran boleh. Kamu nak guna uh, rumus pun boleh. Okey. Bagi saya selamat guna rumus lah. Tapi. Belum lagi settle. Sebab soalan minta selesaikan. Maksudnya selesaikan cari nilai X. Bukan cari nilai A. Kita baru on the way. Belum habis lagi. So. Kita ambil balik. Uh, ambil balik mana? Kita nak X kan? Kita ambil yang ni. X sama dengan A kuasa 2. Okey. Kita ambil balik ni. Saya tulis X sama dengan A kuasa 2. So A apa? 3. X sama dengan 3 kuasa 2 sama dengan 9. Okey. Itu kaedah yang pertama. Senang? 9 ya. Biar beza dengan A. Takut. Kalau kamu takut guna A, kamu gunakan B ke, guna C ke. Ha, yang nampak beza sikit. Beta ke. Ha, boleh juga. Alpha ke. Okey. Ini satu kaedah. Kaedah yang kedua Macam ni X tolak 6 set X Sama dengan negatif 9 Ah, uh, Saya buat macam mana Saya pindahkan X ke sebelah sini Tolak 6 set X Sama dengan tolak 9 X ni pindah jadi Tolak X Betul Okey um, Sekarang, yang ini saya kuasakan 2, ini saya kuasakan 2. Kenapa kuasakan 2? Sebab kita nak buang punca kuasa. Okey, negatif 6 kuasa 2, positif 36. Tolong hati-hati kalau guna kalkulator. Jangan tulis negatif 6 kuasa 2 equal. Memang ada negatif, itu keadaan yang salah kamu kena buat kurungan negatif 6 kuasa 2 sebab ne nombor negatif yang dikuasakan 2 sentiasa positif. Apa apa nombor kuasa 2 masih positif. Punca X bertemu dengan kuasa 2, maka hapuslah punca kuasa. Tinggallah X saja. Sama dengan. Yang ni kembang macam biasa. Negatif 9 kuasa 2. 81 positif. Negatif darab negatif jadi positif. 9 darab 2... 18... X... Negatif kuasa 2... Positif... X kuasa 2... Ok... Itu keadaan pengembangan yang biasa... Sekarang... Kamu nampak ni kan... Kuadratik ni... Susun dalam bentuk... am So... Saya jadikan... X kuasa 2... Tambah 18X... Tambah 81... Ini pindah sebelah jadi... Tolak 36X... Sama dengan kosong... So... X kuasa 2... Uh, apa tu? 18 tolak 36 Tolak 23 23 23X Betul Macam tak betul je Betul ke? Eh salah 18 tolak 36 18 sorry 18 Kita balik X kuasa 2 Tolak 18X Tambah 81 sama dengan sifar Betul ke ni? Ok sekarang ambil calculator Mode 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 EQN kan ABC A 1B Negatif 18 C 81 Ok degree nombor 2 A 1B Negatif 18 C 81 Pump. Ah. X 9 Terus dia pergi pada A Tanda soal kan Maksudnya Macam ni X 9 Maksudnya, X sama dengan 9 sahaja kan? Maksudnya, X tolak 9, X tolak 9 sama dengan kosong. Terus dapat jawapan untuk kaedah yang ini. Okey. Boleh? Boleh. InsyaAllah. Nak guna rumus macam ni pun boleh juga. Eh? Nak guna rumus kuadratik pun boleh. Mana-mana yang kamu rasa sesuai. Okey. Kita non-stop nampaknya. Okey, tak apa. Kita teruskan lagi. 46 minit. Okey. Kita tengok kepada soalan janjang. Okey, soalan janjang. Dia bagi macam tu. Depan ni ada dot, dot, dot. Maksudnya Y ni bukan sebutan pertama. Adalah tiga sebutan berturutan satu janjang aritmetik. Maksudnya ada beza sepunya. Okey, soalan enam. A eh, beza sepunya. Ini T1 oh, no, Sorry, sorry Ini bukan T1 Bukan T1, bukan A Sebab ini bukan sebutan pertama okey Macam mana nak cari beza sepunya Sebutan ni tolak dengan yang ini Atau Yang ini tolak dengan yang ini Jadi saya ambil yang lebih senang D sama dengan Y tolak 3 tolak Y Y tolak Y tolak 3. Ya Allah, tak boleh jawab soalan ni. Ramai tak boleh jawab. Apa masalah anda? Okey, soalan seterusnya. Jika Y ialah sebutan ke-8. Rupanya Y ni sebutan ke-8. Cari hasil tambah 10 sebutan pertama. Maksudnya kita nak hasil tambah sebutan pertama sampai ke-10. Okey. Saya nak guna kaedah yang senang je. Senarai nombor. Okey. Okey. T1, T2 sampai T10. Okey. Saya nak guna senarai macam ni je. Sebab kita nak tambah semua sebutan ni. Ah uh... Jika Y ialah sebutan ke-8, maksudnya Y ni sebutan ke-8. Okey. Ini T8, ini T9, ini T10. Saya tulis kat balik kat sini. Y T8 kan? Y T8. Yang 9 Y tolak 3, yang 10 Y tolak 6. Okey. Kita tahu nampaknya <coughs> Macam mana kita nak dapat Daripada sebutan ke-8 Jadi sebutan ke-9 Macam mana di sebutan ke-8 Nak pergi ke sebutan ke-9 Iaitu gunakan kaedah T8 Sebutan ke-8 Campur dengan Beza sepunya Itu kaedah dia sebenarnya TN lah TN. Ha, nak tahu uh, sebutan seterusnya TN campur beza sepunya. Dapatlah sebutan seterusnya. Maksudnya Y. Contohnya Y tambah negatif 3. Jadi Y tolak 3. Tu dapat sebutan ke-9. Macam mana daripada sebutan ke-9 dapat sebutan ke-10? Y tolak 3 sebutan ke-9. Tolak ...tambah dengan negatif 3. Jadi, kalau kita buka kurungan... ...Y tolak 3... ...tambah dengan tolak... ...tolak 3. Y tolak 6. Nampak pattern dia? Okey. Kalau ke bawah... ...sorry. Ah, kalau ke bawah ni... ...kalau ke depan lah. Ke bawah ataupun ke depan. Kamu tambah dengan beza sepunya. Maka, kalau kamu ke belakang... ...naik ke atas... ...kamu akan... ...tolak beza sepunya. So, dekat sini... Y tolak Sorry Y Okey betul lah Y tolak basis punya Macam mana pula Okey, Y tolak basis punya Tolak 3 kan So Y tambah 3 So sebutan ketujuh ialah Y tambah 3 Sebab apa dia terbaliklah kalau ke bawah kamu tambah beza sepunya. Kalau ke atas kamu tolak beza sepunya. Beza sepunya ialah negatif. Tiga. So, kalau ke atas lagi. Kita dah dapat, pattern lah. Kalau sini tolak 3, tolak 6. Sini Y. So, sini tambah 3. Sini Y tambah 6. Tak payah susahkan keadaan lah. Tak payah nak nak tolak ke nak tambah lagi. Tak payah pening-pening. Kamu nampak pattern tu. Sini Y tambah 9. Y tambah 12. Y tambah 15. Y tambah 18. Y tambah 21. Soalannya apa tadi? cari hasil tambah 10 sebutan pertama maksudnya t1 campur t2 campur t3 campur t sampai lah t10 kamu tambahkan mereka ni semua tambah daripada atas sampai lah bawah jadi kamu dapat 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 maksudnya 10y ini tekan je kalkulator 21 campur 18 campur 15 campur 12 campur 9 campur 6 campur 3 campur negatif 3 campur negatif 6. So, kamu dapatlah situ tambah 75. Dah. Tak payah guna rumus. Tak payah guna pelik-pelik. Senang. Tapi, kalau kamu nak guna rumus, maksudnya kamu kena guna rumus apa? S10. Okey. S10. Ini adalah T1 juga ialah A. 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 Apa rumus uh, SN? SN N per 2 ini, uh, Tengok dekat rumus uh, Jangan Yang ni tak perlu hafal Mana rumus Ha uh, ni Letak kurungan ni N per 2 Rumus nombor 5 ni uh, Kamu tengok sini lah N per 2 uh, Lepas apa 2A Tambah N tolak 1 Darab D So N per 2 N ialah 10 10 bahagi 2 2 darab A Y tambah 21 Tambah N tolak 1, 10 tolak 1, 9, D berapa? Negatif 3, tutup kurungan. Ha, yang ini pelajar tak suka lah kot. Jadi bila tak suka, gunalah kaedah yang ini. Jawapannya tetap sama. 10Y campur 75. Mana-mana yang kamu nak guna pun gunalah. Okey. So, senang untuk soalan nombor 6. Uh, pen. Pun tak sedap lah. Kita cari pen lain kejap. Mana pen, pen, pen. Okey. Kita sambung pada soalan nombor 7. Eh, soalan nombor 7. Soalan nombor 8 ni. Ini soalan nak sekolah yang nak skor sebab soalannya senang sebenarnya. Soalannya patternnya lebih kurang sama je setiap tahun. Lebih kurang lah. Okey. Apa yang saya kata dalam selalu saya kata? Ini hukum linear. Hukum linear. Kalau ada fungsi yang diberikan, linearkan dia. Saya tengok ada pelajar dia confuse dengan matematik punya ubahan. Tajuk ubahan. Dia confuse dengan tajuk tu. Dia, itu bukan tajuk ubahan. Ini tajuk lain. Ini tajuk uh, hukum linear. Okey. Soalan ni ada tak fungsi yang diberikan? Tak ada kan? Maksudnya kita kena buat sendiri fungsi. So, no, soalan nombor 8 ada tak fungsi yang diberikan? Ada kan? Ni nampak ni. Dia bagi fungsi kan? Maksudnya tolong linearkan fungsi ni sebab fungsi ni tak linear. Apa ciri-ciri fungsi ni tak linear? Sebab kita tengok ini Y. Patutnya kalau linear mesti log Y. Log 10Y. Sini Y saja. Maksudnya tak linear lah. Okey. Tak apa kita pergi pada soalan 7 dulu sinilah. Okey. Soalan nombor tujuh macam mana nak buat ni? Okey, letak kat sini. Ah, ha, nampak kod. Okey. y kuasa 2 melawan 1/x. Ungkapkan y dalam sebutan x. Okey. Maksudnya, kita kena keluarkan rumus yang linear dahulu. Bila kamu dah keluarkan uh, persamaan yang linear kita tengok keadaan. Sama ada kita perlu tukar ataupun tak tukar. Tengok pada keadaan lah. Sebab jenak Y dan sebutan X. So, langkah pertama untuk soalan nombor 7. Cari dahulu kecerunan. Kecerunan. M ya, kecerunan. Kan ada dua titik ni kan? Kamu selalu buat apa? X1, Y1. Jangan huruf kecil ya, huruf besar. Y1, X1. X2, Y2. Kenapa huruf besar? Sebab uh, paksi Y dia bukan Y tapi Y kuasa 2. Okey. Apa rumus keceronan? Y2 tolak Y1. X2 tolak X1. Guna huruf besar. Eh? Okey. Y2 ambil yang ni. 2. Tolak Y1. 8 bahagi X2. 1 tolak 3. So ambil je kalkulator. Berapa tu? tolak 6 tolak 2 3 okey logik kan eh? kecerunan dia positif 3 okey bila dah dapat kecerunan 3 kamu belajar dalam maths ha? ada benda kamu boleh guna dalam maths iaitu cara nak buat persamaan garis lurus kan kamu guna y mx campur c okey guna yang ini cuma saya nak bezakan dengan yang maths tu kita guna huruf besar Y dengan X ni. Yang lain-lain tu terpulang pada kamu lah nak guna huruf besar ke huruf kecil. Tapi Y dengan X ni tolong guna huruf besar. Okey, sebab yang ini sebenarnya kita nak simplifikan daripada Y squared. Saya tulis dia sebagai Y. Maksudnya dia bukan Y kecil tetapi dia sebenarnya Y kuasa 2. Eh, nama lain bagi Y kuasa 2 ni ialah Y besar. Okey, so sekarang Y sama dengan M apa M? Kan dapat 3 kan? 3 X tambah C. Okey, dalam max, macam mana nak cari C? Kamu ambil satu titik pada garis lurus. Saya ambil titik satu, dua. Ini ganti pada X, ini ganti pada Y. So, X kamu gantikan berapa? X kamu gantikan dengan... Ha, y gantikan dengan dua. Jadi, sini dua, tiga, X-nya. Satu, tambah C. So, C yang kamu dapat, dua tolak tiga, tolak satu. Logik tak tolak satu gambar tu tak logik sebenarnya. Kalau tolak satu, dekat sini kan? Macam tak logik. Tak Takpelah gambar tu tak logik. Tapi sebenarnya patutnya gambar tu kena serongkan lagi. Tegakkan sikit. Sepatutnya negatif 1 kat sini. Patutnya uh, X tu kat sini. Uh, titik kat sini. Okey. Tapi tak takpelah. Ada kesilapan gambar tu sikit. Uh, betul kan? 2 tolak 3 kan Sebab 3 ni 3 darat 1 tu 3 3 pindah sebelah Jadi tolak 3 2 tolak 3 Tolak 1 So dia punya fungsi dia sebenarnya adalah Y 3 X Tolak 1 Y besar X besar Kan X besar tunjuk besar ha. Sekarang Gantikan Y besar ni Dengan dia punya Paksi Y Sebab Y besar ni ialah paksi Y Paksi Y sebenarnya ialah ha, Maksudnya macam ni Mula-mula dia berlakon Tiba-tiba bila di saat-saat akhir dia aa, tunjukkan dia punya aa, identiti sebenar. Y besar adalah paksi Y. Paksi Y ialah Y kuasa 2. Y kuasa 2. guna huruf kecil. Sama dengan 3. X pun menunjukkan identiti sebenarnya. X besar ialah 1 per X. Tolak 1. Inilah dia punya persamaan linear. Ini linear. Eh? Linear. Sekarang, kita tak boleh... Stop sampai sini. Sebab soalan kata ungkapkan Y dalam sebutan X. Means, kamu kena bagi jawapan Y sama dengan bla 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 dalam sebutan X. So, kita kena pindahkan kuasa 2 ke sebelah sini. So, Y sama dengan punca. Yang ini kamu boleh tulis macam ni. 3 per X tolak 1. Dah dapat jawapan. Senang kan? Senang saja. Okey. Cari nilai X apabila Y 4. Y4, X berapa? X besar ke X kecil? X ke C. Kamu boleh guna uh, sama ada yang nombor 1 ataupun nombor 2. Kamu boleh gantikan X4 ni dekat persamaan nombor 1 boleh, persamaan nombor 2 pun boleh. Uh, saya nak gantikan dekat persamaan nombor 1 sebab satu ni dah kuasa 2 kat situ senang. Jadi, 4 kuasa 2. Sebab Y ialah 4. 4 kuasa 2 sama dengan 3 per X. Saya tulis macam tu lebih senang. Tolak 1. Ini kan boleh guna alfa X. Ha. Nak tunjuk? Tak pandai lah cikgu ni. Tak pandai lah ya benda ni. Kan? 4 kuasa 2. Eh. 4 kuasa 2. Equal alfa keklit. 3 per X. Ha, uh, buat kurungan lah. 3 bahagi alpha X. Tutup kurungan. Tolak 1. Lepas tu nak dapat jawapan macam mana? Shift calculate, shift calculate. Heh. Kenapa tak dapat jawapan? Salah, jaw salah soalan ke? Apa saya tulis ni? 4 kuasa 2. Ha betul Sekali lagi 4 kuasa 2 Kuasa 2 Ok uh, Alpha calculate ke Kalau 3 per X ni Buat macam ni boleh tak? Uh, 3 Tak nak lah Kita, kita buat kurungan 3 uh, ABC ni Bagi X uh, Letak kurungan lagi selamat Tutup kurungan Tolak 1 Shift calculate ke Shift calculate ke Hei, kenapa tak dapat jawapan? Eh, tekan ABC Eh, dapatlah X eh, sama dengan 3 per 17 Okey, bagi jawapan dalam bentuk pecahan Saja je tadi Okey, betul ke? Semak dulu Semak dulu Okey, betul 3 per 17 Okey Senang kan? Senang je Apa susah sangat Kukul ini senang Paling senang di alam semesta Okey nombor 8. <coughs> ha ni. Tadi saya kata apa? Kalau ada persamaan yang diberikan dan persamaan itu tidak linear, tolong linierkan. Okey, sebelum linierkan saya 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 selalu ajar ramalkan dulu. Ramal iaitu y besar mx besar campur c. Okey, apa maksud y besar Pak Si Wai. Pak Si kamu apa? Log 10Y. Log 10Y. Sama dengan. Kecerunan buat bracket kosong. X besar adalah Pak Si X. Log 10X. Tambah. Ada si? Tak ada. Letak bracket kosong. Jadi, bila kamu linearkan nanti, buat bla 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 bla, mesti akan sampai kepada step yang ini di hujung-hujungnya. Bentuk dia mesti macam ini. Supaya jelas siapa M, siapa C, siapa part CY, siapa part CX. So, sekarang saya tulis balik. Y sama dengan 100X kuasa negatif setengah. Okey. Saya pindah ke... Ha, saya bawa sini. Okey. Tengok dekat sini je. Okey. Yang ini tak ada kerja lain lah. Kita letak log je lah kiri kanan. Letak log kiri kanan. Saya guna pen merah. Sini log 10. Log 10. Okey. Nampak tak ni log 10Y, log 10Y dah settle kan sebelah kiri? Settle lah, tulis je lah. Uh, tulis je, tak payah fikir-fikir dah -fikir yang sebelah kiri tu dah settle lah. Okey, yang ini. Tadi kan dah berapa, beberapa soalan kita buat. Saya kata kalau kuasa turun ke depan, kuasa turun ke depan. Untuk soalan ini, kamu tak boleh turunkan kuasa ke depan. Sebab apa? Ini kan darab. Bila ini darab, 100 ni ada tak kuasa negatif setengah? tak ada kuasa negatif setengah ni milik x kalau kamu turun ke depan itu bermaksud ada kurungan kat sini okey ada kalau ada kurungan baru boleh turun ke depan sini tak ada kurungan kamu tak boleh turun ke depan kuasa jadi kamu kena buat apa pecahkan dahulu jadi kalau darab jadi tambah jadi log 10 10 10 100 sorry tolak tambah dengan log 10 X kuasa negatif setengah. Okey. Betul ke? Betul lah. Okey. Bila dah macam ni, barulah kuasa setengah yang ditunggu-tunggu tu nak turun ke bumi. Okey. So, log 10Y. Okey. Yang ini kan? Log 110. Saya letak kat tepi ni. Log 10 100 adalah log 10 10 kuasa 2. Macam mana boleh tahu? Tahu lah. Okay, tahu Tekan ke kereta lah kan? 10 kuasa 2 ialah 100. Kan kamu sangat obvious nak turunkan ini ke bumi? Ha, turun ke bumi. So, jadi apa? 2. Log 10 10 jadi apa? 1. 1 dah 2 apa? 2. Okey. So, sekarang ini jadi apa? 2. 2. Mana boleh ringkas, ringkaskan. Okey, bila turun ke bumi, tambah dengan tolak jadi apa? Tolak negatif setengah. Dia jadi besar lah uh, tulisan dia. Log 10x. Okey. Nampak tak kat lah sini? Okey. Saya tulis balik yang ni. Log 10y sama dengan bracket kosong. Log 10x tambah bracket kosong tak ya? Okey. Nampak tak ni? Yang ini datang daripada mana? Yang ini Saya letaklah bracket kosong ah. Ha. Ini kan datang daripada ni kan? Datang daripada ni kan? Cuba kamu tutup yang ni Tinggal apa? Negatif setengah Negatif setengah ni letak dekat kurungan ini Negatif setengah macam tu Okay. So yang ini dah settle So balance apa? Dua Dua letak mana? Letak dekat sini Nah jadi dah Y M X Campur C Okay. Tapi selalunya Kalau macam ni tak nak letak kurungan Kita tulis je lah balik Tak apa tulis je banyak kali pun tak apa Yang ini letak kurungan tak apa Tak nak letak kurungan pun tak apa Negatif setengah log 10x Tambah 2 ha, uh, Tulis 2-3 kali pun tak apa Tak ada masalah Okay, takut uh, takut pemeriksa tak terima macam ni ke Kamu tulis je macam ni tanpa kurungan Okay Tapi yang ni lagi berbaik Yang ni Supaya kamu nampak C ialah 2 Pintasan Y ialah 2 uh, Kecurunan ialah negatif 1 Okay Sekarang kamu belum jawab soalan tau. Ini baru kita godek-godek uh, je soalan tu. Tapi ini ada satu markah. Yang ini. Baru tengok soalan. Cari nilai H dengan K. Okey. Nilai H dengan K. Uh, macam mana? Okey. Okey. Yang ini dia berada dekat titik ni. Yang ini dia berada dekat... Pintasan X. Maksudnya K ni pintasan X. Okey. Kita nak buat kaedah apa ni? Tadi kan kita guna kaedah penggantian kan? Boleh kita guna kaedah penggantian. Okey, katalah saya ambil yang Okey, nak guna kaedah penggantian. Boleh guna kaedah penggantian. K kosong. Okey, saya letak dekat sini. K kosong. Okey. Sekarang K kosong ni, ini X, Y ke macam mana? tadi saya ajar ini sebagai kan ini garis lurus kan so kamu tak boleh kata ni x kecil ini tak boleh y kecil ini sebagai x besar y besar dan kamu juga kena faham x adalah merujuk kepada paksi x dia kamu tengok paksi x dia apa log 10x maksudnya selain daripada kamu faham k ini ialah x besar kamu juga kena faham K adalah log 10x. Kenapa? Sebab tengok paksi x dia. Begitu juga dengan y kosong ini. Y kosong ialah y besar. Bukan y kecil ya. Jadi, bila y besar ialah kosong. Y besar juga dikenali sebagai log 10y. Jadi, log 10y. Kenapa saya tunjuk macam ni? Sebab bila kita ganti dekat sini, kita kena faham kita ganti ni sebenarnya kita ganti macam mana. K ni adalah log 10x. Maksudnya ganti pada log 10x sebagai K. Uh, log 10y sebagai sifar. Okey. Jadi log 10y sebagai yang ini sebagai sifar. Jadi ganti kosong negatif 1 per 2. Log x ini kecil ya. Huruf kecil x. Jadi takut confuse. Log 10x apa yang ni? Log 10x ialah k K tambah 2 Ok Yang ini boleh tekan kalkulator kan ha, Tekan je alpha x macam tadi Okey, ha, Kita cuba tengok tekan alpha x macam mana Kita nak tekan Kosong Equal Alpha equal Ini boleh tekan Kurungan negatif K per 2 Ada k tak? Tak ada k kan? Letak je lah f Alpha f Bahagi 2 tambah 2 C kuat kulit C kuat 4 K sama dengan 4 Dengan F yang sama dengan 4 Okey. Dapat satu jawapan Satu lagi Iaitu Ni koordinat ni Negatif 2 H Negatif 2 H Negatif 2 H Sekali lagi Ini sebagai X besar Ini Y besar Juga dikenali sebagai Ini log 10x Ini log 10y Ganti macam tadi juga Sama Jadi log 10y adalah H Sama dengan negatif 1 per 2 Log 10x adalah negatif 2 Tambah 2 Negatif-negatif positif 2 bagi 2 1 campur 2 H adalah 3 So settle Ini satu kaedah Kaedah lain kamu boleh juga guna kecerunan Uh, guna kecerunan pun boleh uh, kalau kamu guna kecerunan uh, maksudnya H tolak kosong H tolak kosong bahagi negatif 2 tolak K negatif 2 tolak K sama dengan kecerunan kecerunan apa tadi? kecerunan kamu negatif setengah ni M negatif setengah negatif setengah tapi kalau yang ini kamu akan stuck sebab... Ada H dengan K tidak diketahui. Jadi, bila H dengan K tidak diketahui... Kamu akan start. Kamu kena guna kaedah penggantian macam ni juga. Okay? Uh, so, pengga kaedah penggantian lebih sesuai lah. Sebab kamu terus dapat jawapan. Okay? Boleh? Kita teruskan lagi. Sehingga ke kemuncaknya. Okay. Yang ini. Nombor 9 ni... Ramai guna... Pembahagi tembiring Ramai yang guna pembahagi tembiring Dan dia dapat jawapannya betul Aa, Saya bagi satu markah Sebab jalan kira Salah tapi Kebetulan jawapan dia betul Tak boleh dapat markah penuh ya. Yeah? Dapat satu markah je Sebab jawapannya ada dua Sembilan dengan sebelas ke Sembilan dengan sebelas ke ya? Saya tengok Ya, 9 dengan 11. Tapi jawab pelajar dapat 9 sahaja sebab kamu guna pembahagi tembiring. Sebenarnya, kenapa tak boleh guna pembahagi tembiring walaupun dia ada nisbah? Kerana dia tak cakap ini garis lurus. Ha, kalau garis lurus, boleh guna pembahagi tembiring. Tetapi, tiga titik ini, dia tidak nyatakan dia sebagai garis lurus. Maka, kamu tak boleh guna pembahagi tembiring. Kamu guna, kena guna rumus jarak. Kena ru, guna rumus jarak. Ada tak dekat... Uh, rumus kamu formula jarak. Saya rasa tak ada kot. Tengok sikit. Tak ada. Sebab itu rumus matematik. Bila rumus matematik dia tak nak keluarkan. Dia keluarkan rumus at max sahaja sebab dia kata kamu dah pandai matematik tak payah bagi rumus matematik. Tak ada. Jadi rumus jarak eh. Okey, macam mana nak selesaikan? Uh, okay. markah okay. PQ, QR okay. Macam ni eh, nombor 9 Kamu start dengan PQ sama dengan 2 QR Ok, saya kalau soalan macam ni Saya suka tuliskan uh, Dia punya Titik ni dekat atas Ok, PQ kan Okey, saya tulis kat sini PQ PQ Q uh, P sini, K3 Q kat sini, 11 11, Q kat sini 11 R dekat sini Ini Q, ini R 6, 2 Okey, saya tulis macam ni Supaya saya nampak PQ, PQ QR, QR Okey Kita start dengan Uh, nisbah ni PQ sama dengan 2QR macam ni. Kemudian gunakan macam tajuk lokus tapi ini bukan tajuk lokus ni. Ini tajuk uh, dia bukan lokus sebenarnya. Dia macam rumus lokus tapi sebab rumus lokus tu kan rumus jarak. Ini pun jarak lah sebenarnya guna rumus jarak. Okey, macam mana rumus jarak? Ingat tak lagi rumus jarak? Uh, macam mana saya nak tulis gambar jarak? Uh, saya tulis kat sini. Eh. Kan jarak sama dengan punca X2 tolak X1 kuasa 2 campur Y2 tolak Y1 kuasa 2. Kan ni rumus jarak macam ni. Dalam kurungan tolak, luar kurungan tambah kuasa 2. X tolak dengan X, Y tolak dengan Y. Ini rumus jarak. Kita gunakan rumus ni. Okey, kita patah balik. So, kita tolakkan ikut urutan. Kuasa 2 tambah kuasa 2 sini. Kuasa 2 tambah kuasa 2. Ha, saya buat siap-siap. Ha, so, sekarang K ni X kan? X, Y, X, Y. K tolak 1. Kalau ni tolak ni, yang ni pun tolak ni. 3 tolak 1. Tunjuk je. Jangan terus 3 tolak 1, 2. Kita, tak apa. Kita buat jalan kerja panjang pun tak apa. 1 tolak 6. 1 tolak 2. Macam tu. Okay. Dah settle lah. Di okay, sini. Uh, soalannya kan suruh cari K kan? Cari K. Okay. Oh, sorry. Ni ada 2. Ha, 2 besar kat depan. Okay. Kamu tak boleh sewenang-wenangnya buang punca kuasa 2 sebab sini ada 2. So macam mana nak hilangkan? Kamu kena kurungkan kuasa 2 kat luar. Macam tu. Ha, macam tu. Okey. Supaya kita buang punca kuasa. Okey. Bila punca kuasa bertemu kuasa habis. So habislah. Yang ini kena ingat 2 kuasa 2, 4. Buat kurungan. Tukar jadi kurungan. Uh, ha, punca kuasa tukar jadi kurungan. So yang ini kamu selesaikan je. Okey yang ni. Uh, yang ni kena kembangkan macam biasa. K kuasa 2 tolak 2K tambah 1. Yang ini janganlah pergi pula 3 kuasa 2 lepas tu. 2 darat 3, 6, tolak 6 lepas tu. tambah 1 tak payah. Ini 3 tolak 2, 2, 2 kuasa 2, 4 tambah 4 macam tu. Uh, ini pun satu juga. 1 tolak 6, tolak 5. Tolak 5 kuasa 2, 25 tambah. 1 tolak 2, tolak 1, kuasa 2, 1. Macam tu. Ok, yang ni kesertulkan je lah. 26 darab 4. 26 darab 4. 104. Ok, ni K kuasa 2 tolak 2K tambah 5. So, pindah sebelah K kuasa 2 tolak 2K tambah 5 tolak 104 sama dengan kosong. K kuasa 2 tolak 2K tambah... Uh, Sembilan puluh sembilan eh. 5 tolak satu empat. Saya tak nak dah, Saya tak nak fikir. Uh, okay. Sampai sini. Ambil kalkulator. Jangan faktor pula. Jangan fikir faktor lah. Kita tekan ke ABC je. Mode, mode, mode. EQN. Un degree nombor dua. Satu. Negatif dua. Negatif sembilan sembilan. Ah. Okay. Sama dengan Sebelas. K sama dengan negatif 9 uh, Kamu nak gunakan pemfaktoran boleh Sebab nombor dia nombor bulat Kamu nak guna rumus pun boleh Kalau pemfaktoran macam ni K tolak 11 K tambah 9 Kalau nak guna rumus Negatif B Negatif negatif 2 Tambah tolak Punca kuasa 2 Negatif 2 kuasa 2 Tolak 4 A 1 C 99 Bahagi 2 A Ok Salah satu Either one Ini Guna Salah Satu Kaedah Ok Settle Seterusnya Ok Ok Koordinat bagi titik A dan B masing-masing 0 -3 dan 5 9. Ini vektor ya. A ialah 0 -3 B 5 9. Cari vektor AB dalam sebutan XI dan YG. Ah uh, maksudnya bentuk vektor laju. Okey, ini vektor pada satah kartes. Ini koordinat. Boleh tak koordinat ni terus tukar jadi vektor? Boleh. Di mana kamu tukarkan jadi vektor OA. Dia mesti start daripada OA. Maksudnya start daripada asalan. Vektor OA sama dengan saya tukarkan jadi vektor laju. Vektor laju yang macam matriks tu. Kosong atas negatif 3 bawah. Ini vektor. Ini koordinat. Okey. Jangan confuse pula. Dan titik B ni kamu boleh tukar jadi OB. Sama dengan 5 dekat atas, 9 dekat bawah. X, Y, X, Y. Tapi soalan nak jawapan dalam bentuk I, J. Okey. Ini bentuk vektor laju. Kalau kamu buat jalan kerja, jalan kerja tak apa. Tapi jawapan akhir jangan bagi jawapan dalam bentuk vektor laju. Kena tukar dia. Okey. Jawapan tak apa kita buat jalan kerja. Okey. Saya pernah cakap dengan kamu hari tu masa kita buat teknik menjawab hari tu. A, B ni kita boleh pecahkan dia. Menjadi apa? A tempat kosong. Campur tempat kosong. B. Kan? Kita pecah separatekan dia. Tengah-tengah operasi tambah. Tempat kosong ni kita letak huruf yang sama. Nak letak huruf apa? Tak ada huruf lain dah. Huruf O saja. Letak O dekat sini. Letak O dekat sini. So, kita tak payah tukar jadi IJ. Kita gunakan vektor laju je untuk pengiraan dahulu. Okey. Sini A, O. Sini O, A. Benda sama cuma terbalik saja huruf. Bila terbalik saja huruf, kita tukar tanda negatif positif ni. Maksudnya, sini O, A, A, O. Tukar tanda kosong. ni tetaplah kosong. Mana ada negatif kosong. Kalau sini negatif 3 jadi 3. Okey. Tambah OB. OB sama kan? Bila sama, copy je balik. 5, 9. Kan kamu pun belajar dalam matriks. Atas tambah dengan atas. Bawah tambah dengan bawah. Jadi apa? 0 tambah 5. 5. 3 campur 9. 12. Kan? Kalau kamu bagi jawapan macam ni. Okey, sorry. Kalau jawapan tak cakap, dia tulis macam tu je. Beri jawapan vektor AB. So, kamu boleh stop sampai sini. Tapi sebab dia kata bentuk IJ, so kamu kena tukar dia jadi 5I campur 12J. Okey, baru diterima sebagai jawapan. Okey, Maksudnya ini pun vektor, ini pun vektor. Ini koordinat. Koordinat vektor laju vektor IJ. Okey, senang. Okey, seterusnya. Vektor selari dengan vektor ah, berjadah ni. AB, vektor AB bahagi dengan vektor. Apa benda ni? Ha. <tuh> Okey, dan mempunyai magnitude 2. Okey, ini... Uh, macam mana nak buat ni? Apa pun sebenarnya soalan ni? Okey, anda faham tak apa soalan ni sebenarnya? AB ni apa benda? Vektor kan? Vektor apa? Yang ni kan? Yang ini apa ni? Ini magnitude. Vektor asal bahagi dengan magnitude dan vektor ni selari dengan vektor satu lagi dan mempunyai magnitude 2. Senang saja. Okey. Untuk ni soalan A, soalan B. Langkah pertama, cari dahulu magnitude ni. Cari yang bawah ni dahulu. Cari magnitude yang ini. Ini tak ada kaitan dengan modulus tajuk fungsi tu. Itu bukan. Itu fungsi yang buka kurungan jadi positif tu itu lain. Ini modulus ini ialah magnitude namanya. Okey. Macam mana nak cari magnitude? Kan dah ada vektor kan? Ni, ni. Dah ada ni kan? Tengok yang ni pun boleh. Tengok yang ni pun boleh. Yang ini, ini X, ini Y kan? 5 kuasa 2 campur 12 kuasa 2 punca kan? Teorem Pythagoras. Magnitude macam ni. X kuasa 2 campur Y kuasa 2 punca kan? Ini magnitude. This is ma means magnitude. Okey, Boleh? Magnitude simbolnya modulus. Okey, kita tak baca modulus AB. Modulus vektor AB, kita tak baca macam tu. Kita baca magnitude AB dalam vektor. Okey. Okey, yang ni dapat berapa? Ah ha, tak usah kira pun tak apa. 5 12 13. Kan? Teorem Pythagoras samalah. Okey, so vektor asal apa? Vektor asalnya ini kan. Nak guna yang ni boleh. Tak apalah saya nak guna yang ni dulu. 5 12. Okey. 512. Vektor asal bahagi magnitude. Bahagi 13 bahagi 13 macam tu. Sebenarnya kena separatekan sikit. Nampak atas dengan bawah kan? Okey. Ataupun atau boleh tulis macam ni. 5i campur 12j setiap yang ini bahagi 13 bahagi 13. Okey. Bila dia kata selari dengan vektor satu lagi yang mempunyai magnitude 2, it mean vektor ni darab 2. Vektor ni yang kamu dah cari vektor asal bahagi magnitude tu darab dengan 2. Itu saja. Atau punya ini darabkan dengan 2. Jadi jawapan dia ialah uh, tak boleh potongkan dengan 13. Okey, jadi jawapannya ialah 10 kan 2 darab 5 10 per 13 i campur 12 darab 2 24 per 13 j okey kita selamat bagi dalam bentuk ij lah sebab soalan a pun minta ij so soalan b pun bagi jawapan dalam bentuk ij tapi kalau dia tak cakap dalam bentuk ij kamu juga boleh bagi jawapan uh, macam ni 5 darab ni pun apa 5 darab 2 10 per 13 yang ini 24 per 13 okey kalau vektor laju... Jangan letak IJ pula dekat dalam tu. Mana boleh? Faham tak ni? Ha, okay. Settle. Bagi jawapan dalam yang ni eh. Sebab soalan A tu minta IJ. Jadi kita bagi soalan B pun IJ juga. Huh. Apa benda? Dua ni. Dua ni lah lambda yang saya cerita tu. Dua ni lah lambda. Bila dia selari, dia ada lambda. Dia ada pemalar yang menjadikan dia selari. Okay. Letihnya. Soalan... Sebelas Soalan sebelas ni Korang macam kena tipu je dengan soalan ni sebenarnya Dia pergi sibuk Pergi Kamerkan benda ni Mana boleh kamerkan Kita tak pernah belajar lah Untuk pengamiran uh, Bahagi macam ni Siapa pergi kamerkan benda ni Mana boleh Kita Peringkat kita di sekolah Tak pernah kamer 2x per 1 tolak 3x Tak pernah Kamer Untuk peringkat sekolah menengah kalau kamu pergi peringkat lebih tinggi uh, Form 6 ke matrikulasi ke Yes, kamu belajar pem, uh, yang itu Bahagi itu Kalau pembezaan, yes ada pembezaan uh, UV, U per V tu Tapi pengamiran tak ada So, memang tak ada pengamiran pun kat sini Dia saja main-mainkan uh, kamu je Dia sengaja memainkan perasaan kamu saja. Okey. Ini A ni sebenarnya adalah tajuk pengamiran adalah songsangan kepada pembezaan ingat lagi okey ingat balik apa yang saya ajar um saya ajar kalau y okey y kamu lakukan pembezaan dx okey Maka, kamu akan dapat dy dx. Betul? Bila dy dx, kamu lakukan pengamiran dapat balik y. Okey. Boleh? Sekarang, tengok y yang ini. Saya tulis kat bawah ni. Y ni adalah, y ni yang ini kan? Saya tulis kat bawah ni. 2x satu tolak tiga x. Okay. Cuba tengok yang ni. dy dx adalah fx. dy dx ialah fx. Kamu jangan tertipu pula. Kau belajar. fx ni bukan y ke? Yang belajar tu. Bukan paksi y ke fx tu? Itu, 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 itu lain. <tuh> itu lain. fx ni yang cerita ni. Okay. fx ialah dy dx. dy dx ialah fx. Nampak tak kat sini? Kameran 2FXDX. Kamu pernah belajar kalau kameran 2FXDX kita boleh bawa dua ni keluar. Dua kameran FXDX. Okey. Macam ni. Dua ni letak kat luar. Nanti kita darab je. Okey dy dx apa? dy dx ialah fx. Okey, saya tulis balik. Sekarang, kamu kamilkan fx ni. Nampak ni? Kamil fx. Kamil fx. Mana pergerakan dia? Kesini ke sini ke ke sini? Kamilkan fx. Kamilkan fx ni. Ini, pergi ke mana? Kamilkan ni. Nampak kamil ni? Kamil. Pergi ke mana? Pergi ke sini. Lah. Rupanya, dua yang ini Ini Macam mana saya nak tunjuk bagi kamu nampak Pada pass saja Pass Ni geram ni Geram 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 Ni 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 Benda ni Ni Ini kan Kame Ini Kame ni kame Anak panah pergi Kena Ni Ha ni So dapatlah yang ni Tak payahlah kame So dua ni Darabkan saja dengan ni 2x 1 tolak 3x Lepas tu ingat tak lagi? Tak buat baju dah tu. Tak buat cop dah tu. Ah, ha, tambah C. So, jawapannya adalah 2 darab 2. 4X per 1 tolak 3X tambah C. Itu saja jawapan dia. Itulah saya dah suruh buat baju. Kamu tak nak buat baju. Saya suruh buat stamp pad. Kamu tak nak buat stamp pad. Tak ingat dah Batman dengan Robin tu. Tak ingat dah dengan apa tu. Ah, uh, King Jong Un tu kamu dah tak ingat lah dengan Donald Trump tu. Kan nanti kan pang kena. Okey. Okey, sebenarnya soalan 11A tu itu saja. Mana ada apa-apa pun. Okey, soalan B. Soalan B ni pun sebenarnya soalan A ialah soalan pengamiran, soalan B ialah soalan pembezaan. Soalan pembezaan pun Direct sahaja soalannya, suruh buat persamaan lengkung. Maksudnya, fungsi kecerunan lengkung, maksudnya, itu ialah dy dx sama dengan 2x-8. Nampak tak? Kamu nak cari persamaan lengkung, maksudnya, kamu daripada sini, dy dx, kan? Nampak tak? Tak nampak? Tak. Nampak tak? Kamu daripada sini kan, dy dx, kamu nak cari persamaan lengkung y, maksudnya, kamu lakukan apa? Macam mana saya nak buat ni Eh sorry lah Soalan uh, B ni bukan soalan Pembezaan Soalan pengamiran sebenarnya Sorry Silap cakap Soalan pembezaan tu Soalan yang akhir Okay Maksudnya Sini kan Ni dia DX kan Sini kan Maksudnya kamu kena pergi ke Y sebab kamu nak cari persamaan lengkung Y Ah uh, Yang ini Barulah kamu kena buat pengamiran So buat pengamiran Kamekan siapa? Kamekan yang ini. So, Y sama dengan pengamiran 2X tolak 8. Okey, so 2X tolak 8, DX jangan lupa. So, kamekan sahaja. 2X kuasa 2, 2X kuasa 2 berdua, tolak 8, X tambah C. Ya, yeah, jangan lupa. So, ringkaskan dahulu, 2 bagi 2, X kuasa 2, tolak 8, X tambah C. Okey, ambil satu titik. Titik yang dia bagi apa? 2, 1, negat, 2, negatif 1. Ini X, ini Y ganti masuk dalam ni. So, Y negatif 1. X-nya 2, kuasa 2. Tolak 8, negatif 1. Eh, eh, dulu. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Tambah C. So, C kamu akan dapat. Malas dah saya nak kira. Tengok skema je lah. C, 11. Okey. So, kamu dapat. Tulis balik yang ni. Y sama dengan X kuasa 2 tolak 8X tambah 11. Okey. Senang sangat sebenarnya soalan ni direct saja. Okey. Kita nak kembali. Eh, bukan kembali. Kita ke sebahagian yang A yang terakhir. Iaitu soalan nombor 12. Sebenarnya soalan nombor 12 ni saya saja je lukis macam tu. Kan? Eh, padang permainan lah. Si kolam lah. Jalan amanah lah. Jalan PKR lah. Jalan DAP lah. Eh. Takpelah. Saja je yang eh. ni tak ada apa-apa pun ni Saja je nak bagi kamu confuse-confuse je Sebenarnya tiga benda ni je Macam ni ha Buat segitiga macam tu je cukup Okay So sekarang Look macam ni Pap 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 Okay Ini kantin Dewan Bangunan pen, Bangunan Pentadbiran Okey. Kita transfer. Ini sebenarnya soalan SPM sebenar ke diubah sikit lah kot. Ke saya tengok lah. Okay. Yang susah dia, tak, tak susah pun soalan ni. Sebenarnya yang susahnya ialah kamu nak label je. Jarak kantin sekolah ke bangunan pentadbiran ialah 400. Ikut urutannya. Kebangunan pentadbiran dan dewan sekolah masing-masing 400 dan 350. Jadi, Kantin ke pentadbiran 400. Kantin ke pentadbiran 400 meter. Kantin ke dewan sekolah 350 meter. Okey. Diberi sudut antara garis yang menyambungkan bangunan pentadbiran dan kantin sekolah dengan kantin sekolah dan garis yang menyambungkan uh, maksudnya uh, Ni Ayat yang pertama Maksudnya Tadi dia kata apa Garis Dia sudut Sudut Antara garis yang Sudut ni tak tahu lagi kat mana Garis yang menyambungkan Bangunan pentadbiran Dengan kantin sekolah Okey ini garis dia Dan garis yang menyambungkan Kantin sekolah Dengan dewan sekolah Kantin dengan dewan sekolah yang ni So sudutnya kat mana Sudutnya kat situ Okey Apa sudutnya 62.25 Darjah Jalan Amanah ni. Jalan Amanah ni. Ni. Jalan Amanah. Ni. Jalan Amanah. Okay. Jalan Amanah ialah sebatang jalan yang menghubungkan Dewan Peng Bangunan Pertabiran dengan Dewan Sekolah. Hitung jarak Jalan Amanah. Ingat tak lagi saya ajar? Ni kan sudut kandung. Ni ni ni. Ni apa? Mulut buaya wow, wow. Okay, mulut buaya Kan, kalau mulut buaya kan kalau dia nak makan Haa, macam tu kan Okay, so Kos Ni, anak panah macam tu Okay Kos, betul kos So Jalan Amanah Kuasa 2 sama dengan 350 kuasa 2 Campur 400 kuasa 2 Petua kos Tolak 2 darab 350 darab 400 kos 62.25. Okey. So, tekan kalkulator. Sekaligus dia tekan. 350 kuasa 2. Tambah 400 kuasa 2. Tolak 2 darab 350 darab 400 kuasa darab kos 62.25 tekan equal okey kita tulis jawapan tu ini masih jalan amanah kuasa 2 ada kuasa 2 lagi tulis je 152127 point ada point ni eh? 9343 tulis je semua and then puncakan dia sebab kuasa 2 pindah sebelah jadi punca Pap. so Jalan uh, mana sama dengan 390.04 meter. Dapatlah jawapan. Okay. So, saya berhenti kat sini. Letihlah. Tak non-stop kita buat. Uh, sampai soalan 12. Nanti saya sambung pada soalan yang seterusnya. Tolong uh, bersabar. Okay.